Hai friends, hari ini kita nak masak sambal kentang. Jom kita masuk ke dalam dapur untuk mengenali bahan-bahannya. Panaskan minyak, masukkan bawang merah gaul sekejap, masukkan daun kari, cili hijau dan paste bawang putih dan halia, kacau sehingga tukar warna keemasan. Selepas dah tukar warna, masukkan kentang dan kacau sekejap. Lepas kacau sekejap, masukkan serbuk cili dan serbuk kari, gaul sekejap. Masukkan sedikit air dan garam. Semasa kacau, hancur-hancurkan kentang sedikit.